Sembang mula Liga Malaysia dengan Astro di AEON Mall Terau City. Jangan lepaskan tawaran istimewa untuk kesemua perlawanan secara langsung dalam HD. Alami musim baharu dengan aktiviti menyeronokkan serta persembahan. Berlawan mesra dengan rajinnya bola sepak dan pengacara TV. Demi Liga Kita Roadshow di AEON Mall Terau City. Mari sertai kami.